172 ulang sikit 30. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi anzalal Qur'an hudan linnas wa bainatan minal huda wal furqan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Walhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah, di kesempatan yang ada pada kali ini kita bersua kembali dalam siri telaah kita tadabbur surah Al-Baqarah. Pagi ini kita review untuk ayat 170 menyambung 171. Review juga di 169. Di 170, auzubillahi minasyaitonirrajim. Wa iza qila lahum ittabi'u ma anzalallahu qalu bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana awalau kana aba'uhum la ya'qiluna syai'aw wa la yahtadun. Di ayat ini Allah mengatakan, dan apabila dikatakan kepada mereka ikutilah apa yang diturunkan Allah, mereka menjawab, tidak, tetapi kami mengikuti apa yang telah kami dapati daripada perbuatan nenek moyang kami. Apakah mereka akan mengikuti juga walaupun nenek moyang mereka itu tidak mengetahui sesuatu apapun dan tidak mendapati petunjuk? Saya bagi tajuk untuk ayat ini 170 ini taklid. Dia taklid dengan i'tiba sedikit beza. Taklid itu bahasa kita itu ikut seikut-ikutnya. Tapi kalau i'tiba itu dia hampir sama, tapi kalau kita sandarkan kepada Nabi itu disebut sebagai i'tiba'us sunnah. Jadi di sini dinyatakan ikutilah, ittabi'u ma anzalallah, ikutilah apa yang diturunkan oleh Allah. Apa dia? Wahyu Allah. Ada 3 yang sasaran untuk ayat ini. Pertama, dikhususkan kepada musyrikin, orang musyrik. Yang kedua untuk Yahudi, dan yang ketiga untuk orang beriman. Dan ternyata nanti ada respon terutama bagi orang musyrikin dah biasa dengan adat budaya nenek moyang. Sebab mereka memberitahu, tidak, kami hanya mengikuti apa yang ditinggalkan oleh nenek moyang kami orang. Ada juga kalimat-kalimat itu diucap oleh kita menjadi satu buah pemikiran dan falsafah. Tapi saya kata kena ditapis dulu. Kan ada kalimat mengatakan, biar mati anak, jangan mati adat. Kalau saya guna kaedah,
Kena dua T dulu. Tapis dan tepis. Tapis apa? Kena pasti dulu. Sesuaikan isi apa yang dikatakan. Ma anzalallah, yang diturunkan oleh Allah. Ini Al-Quran. Sebab nanti Quran fungsinya pertama sumber. Ya, sumber rujukan untuk setelah kedatangan Nabi Muhammad SAW. Yang kedua, yang tidak berkenaan akan dihapuskan. Akan dihapuskan. Dalam arti kata, kita mengimani Taurat dan Injil, tapi untuk mengamalkannya, tiada lagi. Itu yang disebut sebagai nasakh. Kita hapuskan. Okay. Beriman dengan Taurat, ya. Beriman dengan Injil, ya. Tapi kita tidak beramal dengan keduanya. Hikmah di sebalik ia juga lagi nak beritahu, ternyata Taurat dengan Injil dah diselewengkan. Nak cari yang asli susah. Ini rentetan dia. Sebab itu dikatakan ittabi'u ma anzalallah, ikutlah apa yang diturunkan oleh Allah. Ya, Al-Quran ini sendiri. Itulah kelebihan Quran, sehingga ada soalan yang datang mengatakan kalau Nabi Isa turun kelak, yang ikut siapa? Timbul soalan nak? Kalau dia dah di zaman Nabi Muhammad SAW, yang ikut Nabi Muhammad SAW. Nang ada bezakan Nabi dulu dengan tinggal itu? Contoh, taubat kaum Nabi Musa. Taubat kaum Nabi Musa, faqtulu anfusakum. Mun taubat, bunuhlah diri kamu sendiri. Untuk umat Nabi Muhammad, tubu ilallahi taubatan nasuha. Bertaubatlah kepada Allah dengan taubat nasuha. Surah Tahrim. Yeah. Beza. Okay. Dan dibahas oleh juga para sejarawan, ahli-ahli sirah. Kenapa ini terjadi? Pemurnian kembali agama sesuai dengan kondisi. Yeah. Macam ni murninya agama tu. Dalam jarak waktu tertentu disebut sebagai masa fatrah. Masa fatrah ni antara Nabi dengan Nabi yang lain ada kekosongan. Kata guru saya, lompong. Ada kosong. Masa fatrah. Nak ikut siapa? Nak ikut siapa? Kalau kita tidak, kita umat Nabi Muhammad dengan kiamat dekat. Kita dengan kiamat dekat. Kita terakhir itu sebab Nabi pada posisi Hatamul Anbiya, penutup para Nabi. Mana kita tiada jadi masalah. Kita ikut Nabi Muhammad. Yang nanti contoh dari Isa kepada Nabi Muhammad, ikut Nabi ini. Sebab itu, kita indahnya agama Islam ini sendiri, kita secara nubuah kenabian itu bersambung. Nanti secara syariah bersambung juga, cukup sekadar mengimani. Berbeza dengan yang lain. Yahudi memang menerima Nabi Muhammad sebagai sebuah keyakinan. Malah sebelum perang Khaybar, ketika kes Bani Qainuqa, Bani Nadir dan Bani Quraidah, Nabi Muhammad nak dibunuh, perencanaan. Ya, Allah melalui malaikat Jibril memberitahu. Itulah terakhir yang kita ambil pengajaran kita itu, sikap Nabi Muhammad kepada Yahudi. Apa dia? Usir mereka ke Khaybar. Jadi kalau kita nak nanya Yahudi pernah diberlakukan oleh Nabi, macam ni Nabi mula adanya perang atau usir. Tapi Nabi masih ngajar. Toleransi masih tinggi. Asalnya keluar aja daripada Madinah dan sekitar yang dekat dengan Madinah. Khaybar itu sempat saya jelaskan dulu, lebih kurang kucing lubuk hantu.
Di setiap kondisi. Ia pun masih mula fitnah. Ya. Jadi, diusir Nabi. Kalau sekarang sikap kita bagaimana? Ya, baik itu kata almarhum Syekh Yusuf Qaradawi, perang. Tak ada cerita lain. Kita nak mula perjanjian, saya ada cerita. Nak minta damai, saya ada cerita. Berjanji 24 jam boleh pula. Kita nak mula perjanjian, kinek je boleh. Kita nak berlembut dengannya, saya ada cerita berlembut. Kena Yahudi nangga kita tu lebih hina daripada binatang. Boleh diperlakukan apa saja. Itu bila orang madah, Ustaz, hospital dibom, orang puan dibunuh, nembiak kecil pun dibunuh. Saya relax aja. Nah, kalau kita buka dalam Quran itu, banyak dulu kan, dari ayat 40 hingga 100, 41, 42 ya. Kalau kata sekadar bunuh nak biak, Nabi lagi dibunuh. Nabi Zakaria putus pala. Setakat nak biak kecil. Bahasa kita apa? Pengempangnya. Mun bahasa kampung saya nyaman. Pakai kalimatnya. Si berarti perut. Yang mana? Okay, senang faham. Mun mau dalam lagi boleh juga. Si berarti perut, si bemongan. Ya, mau dalam lagi. Okay. Dan mun saya nak meletakkan, nak cari seluruh penjahit. Bahasa kampung juga. Seluruh penjahit ada di Yahudi. Cari aja penjahit. Bab tu ayatnya panjang itu. 40 hingga 141. Disambung lagi ayat-ayat ada juga tempias-tempiasnya. Sampai kepada ayat yang kita temu sekarang ini. Masih ada penyakitnya sih. Ada sama juga. Bahasa orang kampung mana nyerempet. Ada juga tempias-tempiasnya penyakit. Ya. Dan kalau dalam tentang halal haram ini, halal haram, mereka ada juga. Yang suka hati nak menghalalkan, nak mengharamkan. Kadang halal haramnya dikelirukan. Kita suruh di polahnya makan riba. Yang pun si makan riba. Kita dipadatnya dengan riba. Maka diciptalah bank seluruh dunia riba. Nah kita ngikutnya. Itu kata Ustaz Abdul Samad, saya setuju juga halnya. Negara mana yang si ngikut? Si ngikut dalam dah menjadi geng Yahudi. Ditawan oleh Yahudi. Hanya sige aja. Apa? Palestin. Sebab ya, Palestin aja melawan. Saudi melawan sih. Tidak. Orang berperangnya berpesta. Saya sih nganuk keseluruhan. Ulama-ulama yang jujur, ulama yang bagus ada di Saudi. Tapi anak Raja Salman ini, inilah. Tapi itulah dikatakan isyarat akhir zaman. Memang akan terjadi begitu. Kita di penghujung fasa ketiga memasuki fasa keempat. Yang ringkasannya fasa nubuah. Itu zaman Nabi. Fasa khilafah. Para sahabat. Lepas itu al-mala. Raja-raja. Raja kita hampir hilang nak. Hampir hilang. Indonesia dah hilang terus. Tiada keturunan raja datang pagi itu. Raden. Okay. Itu keturunan raja. Kalau di Indonesia Raden. Itu. Nyebutnya kena nyebut cara Jawa sikit. Raden. Itu masih ada sesilah, masih nampak keturunan itu. Dah hilang. Sebahagian negara tukar kepada kepresidenan. Dan ketika dalam kepresidenan, sistem parlementer atau apa, keparlimanan, legislatif itu terkadang diberi kepada satu individu. Apa legislatif? Badan menetapkan hukum, menggubal hukum, menentukan hukum, itu legislatif. Ya. Dan kalau di Indonesia yang saya ketahui sekarang
legislatif ini, milik presiden ada 5 IG. Nanti diberikan dengan Dewan Perwakilan Rakyat, DPR, DPR, untuk berbincang. Apapun dibincang DPR, presiden ada 5 hak untuk menentukan bidang kuasanya. Mutlak. Kalau kita di PBB, hari itu kan resolusi dah diumumkan 2-3 hari detik. Sama juga kaedahnya. Apa kata mereka? Kuasa veto. Apa lagi? Bincanglah dia. Teluslah ugat leher kita. Kuasa veto keluar. Baik itu saya kata, lama saya berteriak. Saya pernah membawa kita bersandar kepada PBB. Sebab PBB bagi saya adalah tempiasan selepas kerajaan Osmaniyah dijatuhkan. Maka mereka menubuhkan PBB. Tapi mun saya cerita dulu, orang sik nerima. Persatuan bangsa-bangsa bersatu. Baru kini itu baru orang dapat baca. Saya lama dah. Lagi 1989 di Bandung waktu ya. Saya nyebut PBB itu siapa diharap. Terutama bias kepada umat Islam. Sebabnya memang di bawah Yahudi. Macam ni saya nyebut PBB itu. Pekak, bengal, buta. Urusan umat Islam, tutup telinga, tutup mata. Si peduli. Munikan paus, akan mati di Antartika, kecoh. Untuk menyelamat alam ini. Umat Islam dibunuh di Bosnia, bahasa guru saya, tenang-tenang saja. Itu saya jadi bersemangat tentang ya. Memang dari dulu pun saya dengan Amerika ini anti. Kenapa saya anti itu? Sebab Amerika anak kesayangan Yahudi. Nah, tengok sikap terakhir ini. Rakyat sih setuju. Apa nama pemimpinnya? Biar kata Joe Biden. Joe Biden. Orang nanya dengan saya simak terlalu ilmiah. Saya pakai bahasa sempun. Apa pandangan kita dengan Joe Biden, Ustaz? Sebelum Joe Biden lagi, mun saya nak meletak orang tu apa? Saya madah. Tu orang si jadi orang. Bahasa lembut ni lah. Mun bahasa keras lagi. Mun si jadi orang, jadi apa? Binatang. Si suka bom, si suka tembak, si suka fitnah. Sebelumnya Yahudi kecewa dengan Donald Trump. Si sempat melaksanakan agenda mereka. Agenda mereka adalah meletakkan Baitul Maqdis sebagai ibu kota. Ya. Lantik Joe Biden. Yang paling tidak panas hati Clinton. Itu Clinton diturunkan dalam bahasa beberapa si terlalu nak ya, diturun terus. Dipolah fitnah untuk Clinton. Sebabnya si pandai kelentong. Ya. Obama sedikit ada kejayaannya. Mampu menciptakan ISIS. Okay. Dan semua presiden Amerika itu sendiri adalah anak timangan Yahudi. Kau mau jadi presiden? Ikut agenda kami. Lebih kurang macam. Munisi bahasa dan yang menggunakan kaedah file di tangan Yahudi. Nya boleh memfitnah. Macam Clinton kan? Nya boleh menggunanya. Dan kenapa dulu Obama itu? Obama di planningnya lama. Itu tinggalnya di Indonesia. Boleh bahasa Melayu, Obama. Supaya dapat membaca, menganalisi orang Indonesia. Sebab kekuatan umat Islam itu di dunia ini paling banyak tu di Indonesia. Okay. Ada bayangan-bayangan mengatakan Indonesia itu jadi timangan akan datang menjadi tentera yang pendukung kuat akhir zaman. Saya kata terserah. Baiknya sebelah Indonesia, sebelah Malaysia. Itu bayangan Yahudi
dibayangkan dengan tentera-tentera yang akan kuat mengikut Imam Mahdi. Tapi awal-awal dah ada Imam Mahdi dah keluar dulu di Malaysia. Saya kata pelik juga. Okay. Sah juga. Tapi nyalah munah Imam Mahdi dengan kerajaan langit keluar nak. Dua orang hebat juga. Yang kerajaan langit keluar. Dan berbagai firqah Islam itu mula nak. Pakistan sudah ada isu juga. Imam Mahdi keluar. Okay. Jadi bagi saya untuk kita tetap saja. Okay. Itu memang sudah ada perencanaan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan nanti isu-isu besar akan terjadi. Dan ada satu yang saya nak pesan untuk kita bersama secara global itu. Yahudi kalau dah menguasai satu tempat, dia nak menguasai seluruh dunia. Dah menguasai seluruh dunia, dia akan robotkan, hambakan seluruh manusia atas muka bumi. Dan kita memang dah sengkah kepada anak generasi kita. Pakaian dah dipakai kita. Makanannya dah kita sumbat. Utak kita pun dahnya brainwash. Tanya nak di depan tu. Mau diberi tumpik dengan Pizza Hut, nak ni dia mau. Sebab mulutnya dah biasa makan. Bukan saya madah Pizza Hut cik bagus. Okay. Mulutnya dah disumbat dengan kalimat-kalimat juga. Dia lebih suka oh my God daripada ya Allah. Otaknya dah di brainwash. Baca doa awal tahun, akhir tahun. Ujung tahun juga nya nyambut. Otak dah deh. Banyak kalau saya nak cerita. Sebab itu ketika isu terakhir ditangkap 2 orang suami isteri ejen Mossad di Malaysia. Oh polis. Oh badan penyiasat. Lebih daripada ya. Di Malaysia tu karena 3,000 anggota Freemason dengan berbagai jaringannya. Kita nak madah nanti kita susah nak nerima. Lama dah. Pusatnya di Singapura. Ketuanya Lee Kuan Yew. Adakah Lee Kuan Yew akan diam je simbola member? Ikutlah siapa orang kuat Lee Kuan Yew. Lee Kuan Yew anggota ke-9 Freemason. Freemason untuk agensi politik. Apa keistimewaannya? Kadang orang kita terikut di sini. Bukan orang sembarang. Dalam membernya ada keistimewaan. Antaranya ada suaka politik. Siapa dalam grup dia. Tapi kena masuk Freemason. Ada yang lain itu. Sebut juga lah. Walau ada rakaman. Yang lembut, yang bagus bunyinya. Tapi jaringan daknya apa? Rotary Club. Adakah orang perasan atau nisi? Alhamdulillah, saya bersyukur belajar. Ratusan organisasi seluruh dunia di bawah naungan Yahudi. Sehingga PBB itu sendiri juga termasuk. Ini itu dah orang ada apa? Badan Kemanusiaan PBB, siapa diharap? Badan Pendidikan PBB, siapa diharap? Semua yang jaringan PBB, kita ada wakil orang besar. Untuk ke PBB dan berbincang di sini, komuniti di sini. Saya sih nyala. Sebab Allah dah bersumpah. Allah menggunakan kalimat lan itu. Anda yang tahu ayat di mana? Yahudi si akan reda. 120 Al-Baqarah. Walan tarda ankal Yahud wan Nasara hatta tattabi'a milatahum. Saya terjemah umum. Tapi ada penafsiran ketat di sini.
tidak akan reda Yahudi dan Nasrani sehingga kita menjadi pengikut mereka. Mun bahasa kasar saya, kita di planning untuk menjadi ukui. Itu penjajahan modern sekarang. Mun bahas lagi dalam bahasa Arab, kalimat lan itu, mun terjemahan umum, tidak akan reda Yahudi dan Nasrani. Mun saya memberi kepahaman kita, Yahudi itu nang sama-sama sekali dari hati perutnya yang dalam, mongan jantung badalnya, nang si reda dengan kita. Mun makai terjemahan saya. Pakai kalimat itu lan. Mun orang Arab ada madah, mun harga itu disebut net price itu. Lan abada. Sama-sama sekali tidak. Oh, tu kalau saya terjemah. Ridha. Muridha kan pakai, bukan pakai suka, ridha. Apa beza suka dengan ridha? Ridha bahasa naluri hati yang paling dalam. Kalau suka, luar sikit. Itu pakai ridha. Sebab itu doa kita, wirid kita pakai ridha. Apa dia? Raditu billahi rabba wa bil Islam wa bi Muhammadin nabiyya. Pakai kalimat ridha. Ya? Baca pagi, baca petang, lepas subuh dan lepas maghrib. Hanya selisih aja. Apakah dibaca 3 kali atau baca sekali? Kalau itu selisih, tiada jadi masalah. Nak baca 3 boleh, baca sekali pun boleh. Tapi baca selepas subuh dan baca selepas maghrib. Raditu billahi rabba wa bil Islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasul. Ya, kalimat ridha. Dan Yahudi digelarkannya dengan kita itu di lubuk hatinya yang dalam itu si ridha, melainkan kita jadi ukuinya. Ya. Nah ini sebab itu kita diberitahu oleh Allah dalam ayat ini, ittabi'u ma anzalallah, ikutilah Allah. Pada Yahudi mau kita ikut dia. Maka sekarang apa? Coba tangga, seluruh sistem di dunia. Itu dulu orang nanya dengan saya, antara SST dengan GST. Saya setuju. Kita ada yang kita emput. Sila kaji benar zakat itu, kaji. Itu sistem kita. Nah, sekarang dah mula semakin cikit. Ketika zaman Mahathir, kita nak kepada Goldina, Soros terus melenting. Sebab kita nak mula sistem kita pun. Kita pakai Goldina. Mahathir dah teriak untuk ekonomi ASEAN. Lepas itu saya kelakar susah pun nak nerang. Duit kita ya, duit ringgit kita ya. Nilainya apa ya? Ya kan kertas lah. Susah nak kelakar hakikat tu. Kertas ya. Dinar itu nang tulen-tulen emas kita pegang. Ringgit kita kertas. Yang menilai apa? Kita dah di brainwash nilai duitnya. Pada kertas saja. Itulah sistem. Sekarang nak ditukar kepada digital. Mungkin orang dah banyak tahu duit kita hakikatnya kertas saja. Kalau Goldina nang emas kita pegang. Kita megang duit. Kalau koin itu bayangkan yang kita pegang itu nih dinamas. Value sih itu. Secara zat dan hakikat. Kalau tu ni paham? Pinang susah nak memahami orang. Saya bukan bidangnya. Kenapa cerita Goldina itu? Britain sebagai negara blok ekonomi Yahudi
Nya si mau. Sebab dia adanya tetap fight pound sterling. Dolar. Saya tunggulah menang Brunei berani melaksanakan gitu. Kalau nak berbelanja di Brunei kena duit dinar. Saudi, kedong dah nama dinar. Nang dipegang kita emas. Oh. Baru hakikat barangan tak? Saya mula dulu si faham. Kalau yang kita pegang ringgit, dolar, pound sterling itu. Ya, pergi pegang rupiah lah, bukan dengan anak orang Indon. Ya. Kita ada RM1,000, jangan pakai wallet. Back duit kita. Mau Indon nak. RM1 berapa? RM3,000. Mau RM1,000, si cukup back duit kita. Sambil mbak. Okay. Sama juga dengan India kan. Okay. Kita tinggal dengan orang. Tapi nak beritahu tentang dinar. Okay. Kita sampai kepada hakikat zat barangnya, value. Gold, dinar. Soros bisin waktunya. Ini menyangkut tentang sistem. Beberapa sistem-sistem yang lain lagi sekarang. Itu saya bersuara juga bila kita cerita tentang GST. Kalau dia nanti mungkin dimodified, dah modified indah ekonomi. Okay. Boleh GST si kena dengan asnaf. Sebab dalam Islam asnaf itu dah clear. 8 asnaf kan. Jangan dikacau tidak tu. Asnaf. Sebab danya nanti hak ekonomi itu didaknya. Fakir miskin. Sekarang apa? Ibu tunggal. Menada bapak tinggal. Yang lebih juga bapak tinggal. Tidak, berbini mati. Berbini mati. Kena tinggal. Bapak tinggal dengan ibu tunggal. Anak yatim. Itu hak mereka. Ibnu Sabil. Hak mereka. Fakir miskin. Okay. Ini asnaf. Diperhatikan. Kalau kita sekarang kan vokal. Alhamdulillah. Mula berfikir supaya terfokus. Macam ni terfokus. Contoh. Subsidi minyak. Orang pakai BMW dapat juga sih subsidi. Itu. Sebab vokal. Yang sepatutnya apa? Nulung B40. Saya si pandai juga tahu tentang B40. Mungkin saya dibah lagi. B30. Okay. Kita standard 300,000 rumah KL. 300,000 situ si sama. Kita diberi RM3,000 diam di KL. RM3,000 tinggal di Kuching. Si sama. Untuk kerajaan kan ada kalau di Semenanjung kan 3,000 untuk pendapatan rendah. Dah nyaman. Tapi ada juga yang saya tegur juga. Kena guru kafa, gaji imam, guru kafa di situ kecil, sinun besar. Saya nanya, perut daknya si sama besar. Marah saya lah. Saya kadang tanya juga, memang perut orang Sarawak tu kecil ke? Kadang jadi persoalan saya juga. Bukan nak mangkit apa, supaya kita berfikir. Belum lagi cerita rega kita mahal. Jangan kata Sabah, Semenanjung Sarawak. Kucing kapit aja dah beza. Belilah kita tongkes di kapit nun. Lain geganya di kapit. Hanya kerana Night Express pikul ke atas. Kalau main orang kapit hebat lah. Motosikal dipikul. Dari Wap Express di bawah ke atas. Kata apa?
Lain gegar gas nanti kita pergi ke Belaga, Maggi lah, lain gegar. Belum lagi. Ini untuk kita bersama. Saya melihat sistem kita yang ada seluruh dunia itu sistem apa dipakai. Sekarang nak masuk digital. Cuma ada yang bisin-bisin sekarang. Macam ni pelaksanaan tu tek. Madani tu tek. Tidak yang telefon manok saya dapat. Macam ni cara menyelesaikan. Saya sih nganok je. Macam ni cara menyelesaikan. Jangan kata tidaknya. Saya waktu tu pun masih terkual-kual nak bayar parking. Masuk Plaza Merdeka. Masih terkual-kual juga. Standby 4 gig, 2 gig telefon. Tekan apa anak? Hanya, lihat. Apa tu tekan tu? Tidak sih dapat keluar. Pedap-pedap. Parking aja dekat Padang Sentral itu. Dah, sibuk masuk dalam. Susah gila parking. Sebab zaman kami orang bukan zaman kita orang. Zaman saya nangga telaga. Bukan paip. Bangun aja nangga pelita. Bukan lampu. Samakah zaman? Kita makai kilo, saya makai kati. Berapa kati dek? Kita makai kilo, gram. Saya makai cupak. Ini sama. Berapa cupak kata? Saya ngajar dulu, ingat dulu. Untuk fidyah, berapa cupak beras untuk membayar fidyah. Makai cupak. Ni ada kita tahu. Cupak ni apa Ustaz? Ini kita tahu cupak. Mau saya mau ada warna kalas pun ada yang saya tahu itu depan tu warna kalas. Apa warna kalas ni? Warna kalas. Warna apa? Si tahu nak? Si tahu. Pink. Pink warna kalas. Kodok? Purple. Ni jarak saya dengannya jauh nak? Jauh. Memang ambil je warna gadong tu. Ni anda tahu warna gadong? Wadong kalas. Ambil 2 kantang aja apa? Beli sekati aja. Baru merubah ke sekarang. Baru nak megang teknologi ni. Terkual-kual juga nyawa. Tu pun kena diberi orang. Ya pun belajarnya masih maki, masih belajar. Dah terkual-kual nak supaya hotspot. Ya. Terkual-kual yang malam tadi dah standby awal dah. Masuk PDF kitab. Ni, kitab masuk dalam tu. So malam-malam bukan baca kitab, nak menyediakan nak aja. Dah terkual-kualnya wah. Yang ada nama bodoh tu si habis-habis. Dah uban pun masih bodoh juga. Bodoh ya, macam-macam jenis. Okey. Ini pasapa yang mengatakan ikut nenek moyang, maksud kita itu, kita ngikut apa aja. Tanpa ada selektif. Ada perkiraan, ada apa. Kita di dalam Islam semuanya dah ada. Tinggal mau mengkaji aja lah. Mau mengkaji sih, itu saja. Baik itu dikatakan dalam bentuk bagi orang musyrikin bal qalu bal ada qalu bal nattabi'u ma alfaina alfaina itu apa yang dari orang terdahulu alfaina alaihi aba'ana datuk nenek moyang kami dulu. Tapi saya sederhanakan dengan menggunakan kaedah. Kalau sesuai dengan agama sila ikut. Si sesuai minta maaf. Okey? Awalau kana aba'uhum la yaqiluna syai'an. Padahal nak orang dulu kan kita nak anak. Ada juga yang saya tahu. Baik kenapa kita itu terjadi dalam agama, contohnya ada beberapa perubahan pandangan dan pendapat. Ya orang dulu sampai ke sini, kita di Sarawak sampai sini paling jauh belajar. Ulama kita. Singapura aja. Jadi kita maklum, kita siapa nganuk hidayahnya. Zaman saya pun zaman mukaddam, zaman kita orang zaman ikra. Mukaddam tu. Pas dah habis baca mukaddam ya pun dikacau oleh guru juga. Coba kata balik bacanya. Tamin sabdu dia tam minta dia tamat. Coba kata balik teman-teman baca. Lalu pusing juga palanya. Dibaca terbalik sama juga tamat.
Baca dari depan sama juga tamat. Okay. Ini ada jumpa nak temin sabdu dia tetam minta dia tamat. Okay. Kini tu ni ada nak belajar tajwid pun dah nyaman tak? Ni belajar tajwid a i u an ani a ina i an ani a babi buba sasi susa jaji juja. Huruf hijaiyah dah jadi tajwid. Tajwidnya dah dilagukan supaya susah. Adapun izah halaki, huruf yang keluar daripada kongkong artinya halkum, maka dia jadi itu dia sebagai izhar penin pala nyebut. Datang metod ikra, dilagu dulu baru madah. Jadi pandai baca dulu, kelak baru madah. Itu ikra. Ada yang memang berlagu aja macam Barki itu. Barki nang berlagu tu. A da ra ja ada raja mama kakaka ya maha kaya ada raja maha kaya. Itu Barki. Seterusnya kita masuk di ayat yang ke-70. Kita sik nganok orang dulu, maksudnya apa itu? Pada mereka itu laukana aba'uhum la yaqiluna syai'an, mereka sih tak mengetahui apa-apa pun. Wala ya tadu tidak dapat petunjuk apa. Itu awal-awal tadi saya cerita tentang fatrah. Cerita tentang putusnya rangkaian nabi. Ini kaya, baik itu nanti orang nanya soalan mak Nabi Muhammad sallallahu, bapak Nabi Muhammad sallallahu ni kaya. Mereka masa fatrah. Walaupun Hanif, kesan agama Nabi Ibrahim itu ada. Sebab itu ulama terkenal Warakah bin Naufal, Bukhaira. Itu yang kelas-kelas pada ahli kitab. Kalau yang sekarang saya sih berani nak kata ahli kitab. Mudah Tuhan ada Tuhan bapak, Tuhan mak, ni aku nak makan sembelihannya. Okay. Ada orang, saya juga berhadapan dengan yang seperti ini, ahli kitab ustaz, dak Kristen, dak Yahudi itu. Saya kata dia dapat, saya nak nerima. Tapi mungkin tak nak makan sembelihnya, silalah. Okay. Mau makan sembelihan orang Kristen itu. Okay. Mudah ada Tuhan Bapa, Tuhan Mak. Bagaimana ada cucu Tuhan. Mau ada cucu memang ada cousin Tuhan. Oh, ada cousin Tuhan. Terus di ayat yang ke-171, wa masalul ladzi nakafaru kamathalil ladzi nayanaiqu bima la yasmauna illa du'a wa nidaa summum bukmum umyum fahum la yaqilun. Artinya, dan perumpamaan orang-orang yang menyeru, orang-orang yang menyeru orang-orang kafir adalah seperti pengembala yang memanggil binatang yang tidak mendengar selain panggilan dan seruan sahaja. Mereka itu tuli, bisu dan buta. Maka oleh sebab itu mereka tidak mengerti. Apa tadi? Bila Allah kata, ikutlah apa yang diturunkan oleh Allah. Adanya si dengar. Si mau tahu. Sebab itu di ayat kafir yang dulu, kalau ingat, ayat 6 dengan ayat 7 sama juga nadanya. Sumumbuk. Kena Allah tekankan 3 perkara ini. Sebab 3 ini penglihatan, pendengaran, tuli, bisu, buta. Okay? Tuli, bisu, buta. Telinga, mata, mulut. Ini alat panca indera yang Allah beri untuk menangkap hidayat Allah. Untuk Quran, kita kena lihat. Untuk Quran, kita kena dengar. Untuk Quran, kita kena nyebut. Baik itu terfokus mata, telinga, dan mulut. Anak kita yang baru lahir, mata si lihat gila, tapi telinga dengar. Tangga anak pusak, dia berjalan, melanggar situ. Matanya belum berfungsi, tapi dia dah dengar.
So itu banyak ayat Quran kalau cerita telinga dulu disebut. Okey. Dalam apa? Beberapa ayat itu diterangkan telinga itu ditekan, dengarlah. Okey. Dan ketika telinga si dengar, mata sepatutnya berfungsi. Ketika mata si berfungsi, telinga dengar. Sekarang tentang mulut lagi. Mulut juga harus menyebut. Jadi semuanya connect. Saya bila melihat penciptaan Allah SWT, kena mulut tingkah di situ. Kena mulut singgah di situ. Tukar telinga dengan mulut. Kena telinga singgah situ. Cuba banyak elak nak 2 gig nak aku nak kat situ. Mulut kau 2 gig dapat tu air tu no burger atau anjing panas nak. Ialah hot dog nak. Jadi situ hot dog, situ air apa Pepsi. Coba renung mana-mana. Okey, engkau sikit aja telinga situ. Mulut 2 gig. Empusak jadinya. Mun Pepsi dengan asu panas masuk. Hot dog. Sosis. Okay. Telinga dingkas itu secara ilmu apa? Kalau meletakkan sesuatu surround. Telinga tu surround. Dalam ilmu speaker, bermaknanya nangkap berapa di situ? Itunya 2. Dingkas sebelah tu 360 darjah. Okey. Kemudian dingkah mata di situ. Saya nangga air nak. Air apa ndak ya? Munyedah masuk ke situ, siapa yang berfungsi? Pertama diat, tapi ada detek kedua. Detek kedua, hidung. Bau Pepsi ya. Tapi belum sahih. Tunggu sampai ke situ. Lidah. Deria penglihatan, deria rasa, deria hidu. Semua dingkah di situ. Okay. Nanti deria pendengaran juga. Mata kita tutup, dengar juga. Orang yang buta telinganya paling dahsyat. Pernah saya nangga seorang yang buta jadi guru tahfiz. Dia dapat ngecek hafalan 4 orang di depan. Dia boleh nego. Telinganya tajam. Okay? Saya tanya kita orang buta. Macam ni dia tahu duit RM1 dengan duit RM5. Tanya ilmu dengannya. Sebabnya makai deria lain. Itu rahsia. Menduit. Saya 2-3 minggu tu problem tu. Upah teknologi problem juga. Bila tem si masuk, last makin tunjuk. Okay, mungkin rusak kah apa. Itu teknologi ini ada baik, ada buruknya. Saya kembali. Bila dikatakan, si mau ngikut apa yang diturunkan oleh Allah, ayat 170, Allah beritahu apa? Penglihatan, pendengaran datuk, si berfungsi. Bekak tuli itu. Bahawa dikatakan sumum, bukmum. Dan perumpamaan orang-orang yang kafir adalah seperti pengembala yang memanggil binatang yang tidak mendengar selain panggilan dan seruan sahaja. Okay. Dengar. Oh itu orang ilmu kampung saya mana ada lingo nak pekak. Ada lingo tapi pekak. Itu bahasa belah kampung. Nah, dengar sih. Ada si orang dengar azan. Semayang sihnya. Munya si semayang. Apa guna telinga tadi? Berfungsi sih. Nah itu maksud ayat. Kita dah madah tutup aurat.
Kini itu saya teriak apa lagi? Jangan banyak ngelak pesta. Saya nunggu ustaz lain nego. Ini ayat tamsil menunjukkan ketika mana kita mengikut ayat 171 ni, apa yang diturunkan oleh Allah ini sendiri, sama juga sama ada kita ngikut yang datuk nenek moyang kita. Di ayat sebelumnya ngikut syaitan, sebab di ayat sebelumnya dikatakan wala tatabi'u hutuwati syaitan, ayat 168. Wala tatabi'u hutuwati syaitan. Sebab itu ayat 168 hingga 183 itu bersambung tentang hukum Allah halal haram. Itu bersambung, ada connect itu. Ada itu. Sebab nanti di 173 ayat seolah-olah macam berulang. Halal dan taibah berulang lagi, tapi dimensinya lain sikit. Nanti kita masuk. Seolah-olah berulang. Tapi nak menunjukkan itu syariat pengamalan kita dan kesiapan kita untuk menerima syariat ini. Bila Allah pada haram, bila Allah pakailah telinga ya, pakailah mata ya. Jangan sekadar ikut datuk nenek moyang, ikutlah Quran. Itu isunya sama saja, baik Yahudi, musyrikin atau kita itu yang umat Islam ngaku umat Nabi Muhammad. Sama juga, tempiasnya ada. Walaupun kita ngaku kita orang beriman. Sebab itu dikatakan tamsil sini, ayat tamsil. Perumpamaan orang-orang yang menyeru orang-orang kafir. Orang-orang yang menyerunya ini, orang-orang kafir adalah seperti pengembala yang memanggil binatang yang tidak mendengar selain panggilan dan seruan saja. Kita dengan kambing punya simak McDonald aja, walaupun nyenengah tak, McDonald aja. Itu kadang-kadang saya cuba gila juga bila nanggasuk. Ya sama aja bagi saya. Okay. Yang kita, wahai manusia, hayya 'alas shalah. Dengar sih. Tapi seolah-olah macam pekak bisu. Kita ada agak haram. Pekak bisu juga. Ini saya sindir. Kenapa agak haram? Ludi itu pesta kita banyak. Saya ngikut kata Tun Ahmad Badawi, jangan banyak pesta, tsunami datang bila? Takut kita lagi. Yang tentera Allah bukan di laut aja, boleh di atas. Boleh hujan batu, boleh tanah runtuh, boleh bumi bergegar. Kita dah dekat dah. Filipin bah bergegar. Jauh ni je kita dengan Filipin. Kita tu dikeliling tempat yang bergegar-bergegar. Saya takut kita Pulau Borneo tu. Itu jangan banyak mula kemaksiatan, pesta saya, pesta situ. Tapi orang siapa nerima pandangan saya. Terutama orang bukan Islam. Dan saya ambil pengajaran untuk kita ayat ini. Pertama, kita diajar untuk mengambil referensi hidup. Itu pertama. Yang diturunkan oleh Allah itu Quran. Pelaksanaannya adalah Nabi yang kita sebut sebagai sunnah. Yang kedua, jangan menjadi orang yang taklid buta. Ikut aja. Saya ada daya tapis dan daya tepis. Ya. Yang ketiga, hidayat Allah itu dah dicerna dan ditangkap. Tapi pakailah. Hidayat Allah Quran. Pesan para ulama itu hidayat Allah yang kita nampak. Ulama dah nego. Guru kita dah nego. Ustaz kita dah nego. Cuma dengar sih. Itu saja masalahnya. Kalau tidak nanti risiko dia sumum, bukmum, umyum, wahum. Dahsyat ayat itu. La yakilun. Ini nanti terjemah. Saya terjemah kasar boleh, terjemah halus boleh. Terjemah halus, mereka tidak mengerti. Tapi yakilun kan akal. Namun saya nak terjemah kasar, nasi berutak. Saya nak terjemah kasar. Boleh aja. Okay. Dan yang terakhir, untuk kita bersama, daya fungsikan, hidupkan hati kita, hidupkan segala panca indera yang Allah beri. Okay. Dengan ini insya Allah
kita akan menangkap isyarat-isyarat yang Allah beri hidayat itu dalam diri kita, dalam kitabnya dan melalui bimbingan-bimbingan Nabi. Semoga Allah beri ketetapan dalam hati kita itu berpegang teguh kepada agama kita, insya-Allah. Jadi kesempatan akan datang kita akan masuk ayat 182, insya-Allah. Okey. Masih bersambung juga. Jadi kita tangguh. Subhanakallah wa bihamdih. Wal asri. Assalamualaikum warahmatullahi